Alright guys, sekarang ni saya jumpa sebuah Toyota Vios yang saya boleh cakapkan dia superb clean lah. Untuk bahagian luaran dia warna silver. Untuk bahagian rim dia kita boleh tengok kat sini, rim TC105X warna metal gun. Tak silap saya lah, warna silver metal gun yang sangat cantik. Yang special ya, kereta Vios kali ni bukan dekat dia punya body dia tau, ataupun dia punya dalaman dia. Sebab apa? Dalaman dia simple gila. Seat bucket, knock gear, manual, steering, standard, semua masih lagi standard. Tetapi guys, kita boleh tengok dekat dia punya bahagian engine bay dia, betul-betul clean. Memang betul-betul clean. Semua lubang-lubang skru yang dulunya ada, yang diorang dah tak nak pakai, diorang buang. So memang sangat-sangat clean dan sangat-sangat cantik. Engine je ni mesti dah improve. Sebab kalau kita tengok dari segi total body dia dah berbeza. Tapi tu bukan saya nak cerita lah. Dia punya engine bay tu, dia punya clean ni. Ini kan agak-agak satu minggu berapa kali owner lap engine bay dia ni kan. Memang cun gila guys, memang cun gila. Korang boleh tengok sendiri.